Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Pembantu ADUN Bersatu, isteri disiasat kes pecah amanah. Kuala Lumpur, polis menahan pembantu kepada seorang ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Bersatu Selangor bagi membantu siasatan kes pecah amanah berjumlah RM533,000. Menurut sumber, lelaki berusia 30-an itu ditahan bersama dua yang lain termasuk isterinya pada 10 April lalu. Difahamkan ketiga-tiga mereka sudah dibebaskan dengan jaminan polis. Polis sedang menyelesaikan siasatan dan akan menyerahkan penemuan mereka kepada Timbalan Pendakwa Raya tidak lama lagi, kata sumber memetik laporan FMT. Sumber itu turut memaklumkan bahwa ADUN Bersatu itu bukan suspek dalam kes itu. Kata sumber, pada Julai 2022, pembantu itu menjemput mangsa seorang pengarah syarikat untuk membida kontrak RM1.7 juta untuk menganjurkan program Kementerian Belia dan Sukan di Perak. Mangsa diminta membayar komisen sebanyak 3% dan membida projek itu melalui sebuah pertubuhan bukan kerajaan NGO yang dikaitkan dengan pembantu itu. Bagaimanapun, menurut sumber, selepas menerima bayaran, mangsa menyedari dia mengalami kekurangan wang sebanyak RM533,000. Mangsa dikatakan mendapati jumlah wang itu dipindahkan oleh NGO itu kepada sebuah syarikat milik isteri suspek. Berikutan itu, mangsa membuat satu laporan polis dan kes disiasat mengikut Seksyen 408 Kanun Keseksaan, iaitu melakukan pecah amanah.